Assalamualaikum and hi everyone. Welcome back to Mira Kitchen. Hari ini saya nak share resepi sambal tumis udang petai. Sambal ni sangat sedap dimakan dengan nasi lemak ataupun nasi panas. Jom kita lihat bahan-bahan. Okey, bahan-bahan yang diperlukan. 1 kilo udang. Tak kira saiz besar ke, sederhana ke, ikut suka hati anda. Saiz udang saya hari ni agak besar juga. So, 1 kilo udang. Dry chili paste ya. Chili kisar. Okey, chili kisar. Ginger garlic paste. Okey, nanti saya akan letak link dekat description box dekat bawah. Cara nak buat chili kisar supaya tidak mudah rosak, tahan lama, dan cara nak buat ginger garlic paste. Kalau anda buat macam ni senang, setiap kali anda nak masak dia dah prepare macam ni, so agak mudah nak masak, agak mudahlah kerja memasak kita kat rumah. Okay, asam jawa, petai ikut suka anda. Saya beli petai dalam paket, so saya hanya masukkan setengah petai. Kita belah dua ya, sebab kadang ada ulat dekat dalam petai. Okey. Kemudian 2 biji bawang merah yang besar. So, jom kita start masak. Okey, sekarang saya nak masukkan petai. Bismillahirrahmanirrahim. Kita gorengkan petai dulu. Okey, petai dah masak. So kita boleh keluarkan petai. Kita tak perlu goreng goreng terlalu masak ya. Okey, saya masukkan sedikit saja bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk menumis ya. Kita masukkan setengah sudu ginger garlic paste, bawang putih dan paste bawang putih dan halia ya. Okey, sekarang kita boleh masukkan chili kisar. 1, 2, 3, 4. Okey, saya masukkan 4 sudu makan chili kisar. Kalau anda nak sambal lebih, anda boleh masukkan chili kisar lebih. Saya nak tambah lagi. 1, 2, 3. So tadi saya masukkan 4 sudu, kemudian 3 sudu. So 7 sudu chili kisar. Okey. Sekarang kita boleh masukkan udang. Fresh udang ni saya baru beli dekat pasar tadi. Cantik nampak udang ni. Okey, sekarang kita boleh masukkan garam. Thank you.
Dan kita masukkan gula untuk balance pedas dia. Okey, saya masukkan 1 sudu setengah ya. Saya masukkan brown sugar, anda boleh masukkan gula biasa pun no problem ya, plain sugar. Okey. Okay, kita boleh masukkan sedikit air asam jawa yang pekat. Okay. So, ada rasa pedas, ada rasa manis, ada rasa masam. Semua bercampur ya. Dan kita boleh masukkan bawang merah kita. Okay, kita biarkan bawang kita layu sekejap. Okay, kalau anda lihat sini, udang saya dah masak, bawang pun dah layu. Okay, saya tutup api. At this point ya, kalau anda rasa tak cukup garam, tambahkan garam. Kalau anda rasa terlalu pedas, boleh tambahkan sedikit gula untuk cut pedas dia. Okay, so anda kena balance ikut tekak anda ya. Sekarang kita masukkan petai. Kita gaulkan dia. Sambal ni sesuai dimakan dengan nasi lemak, nasi panas. Ya, makan dengan nasi panas macam tu pun dah cukup sedap. Ya. Masukkan semua. Dah siap sambal tumis udang. Dah siap. Sangat mudah kan? Sila try. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Tata. Bye. Thank you.